Dan menjelang Aidilfitri, Diana Amir semakin sibuk mempromosikan label pakaian muslimahnya. Daya khas untuk muslimah yang ingin berfashion namun tetap mementingkan aurat dan keselesaan. Sudah lama mengimpikan label pakaian sendiri, Diana sanggup ke China semata-mata untuk mendapatkan material yang terbaik. Yes, Diana sendiri pergi cari material, Diana pergi China, pergi cari material bertiga lah, Diana dengan Diana punya manager, dengan Diana punya designer. Kita orang pergi tiga orang pergi China, tak tahu apa-apa and pergi cari material apa yang kita orang suka. And then before pergi China tu, kita orang dah buat sketch dulu, kita orang nak pakai yang macam mana. And then kita orang punya range pakaian daripada jubah ke pants ke skirts ke blouse ke tudung. And memang kalau boleh nak bagi sebanyak yang mungkin lah kepada Muslim out there yang trendy ataupun fashionable untuk mudah untuk diorang pakai ya. Berbicara mengenai rencana bulan puasa, Diana mengurangkan aktiviti seni untuk memberi ruang kepada aktiviti beribadat. Macam tahun lepas saya punya aim nak khatamkan Al-Quran, but then tahun ni alhamdulillah lah dia macam lebih meningkat sikit usaha tu sebab kita dah tahu kita punya failure tahun lepas macam mana. Tapi alhamdulillah rasa tahun ni okay, better kot daripada tahun lepas. Sebagai perempuan yang tak best bila kita kena tinggalkan puasa lah kan. Bila benda-benda yang sepatutnya kita boleh buat, kita tak boleh buat. So, but then itu lumrah fitrah seorang perempuan, seorang wanita. So, itu cukup dugaan dia. Sebab kita tahu Ramadan ni bulan yang sangat best. But hopefully ada banyak cara lain lah sebenarnya untuk kita manfaatkan bulan Ramadan ni. Selain da'i, Diana juga merupakan pereka jemputan untuk rangkaian tudung jenama Melinda Lui.